Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Harap korang semua dalam keadaan sihat. Okay guys, pagi ni aku datang ke KLIA. Tapi di sebelah sana aku kumpau dan aku akan cuba di spot yang diorang tengah baru cuci ni. Ni dia, tepi highway je. Tanpa berlengah masa, jom hancur. Okay guys, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tu tidak haruan ni guys. Harap ada yang suri mencakup. Bus kelas ini. Satu, dua, tiga. Besar sekali guys. Cakup juga akhirnya. Alhamdulillah. Tu dia. Good size. Arwah tepi highway. Okay guys. Syukur alhamdulillah dia juga strike. Yes. Oh, terlepas. Okay guys. Alright. Ini guys. Alhamdulillah. Bolehlah. Rujukan. Okay. Kita CNR. Nice. Thanks for the bike. SP guys, SP Shopee. Depan. Hari macam nak hujan. Bekas-bekas jentolak ni. Dia dah kaut. Lecak. Lecak guys. Assalamualaikum, selamat pagi semua guys. Okay, pagi ni kita datang ke spot ni balik untuk cari strike. Tapi aku nak cuba tepi-tepi ni lah. Bawah-bawah ni, tepi-tepi ni kan. Hujan lebat malam tadi. Bila hujan lebat malam tadi, air naik. So ingat nak pergi malam tadi. Tapi tak dapat, ada macam ada kelibat haruan kat situ. So bila air naik ni, haruan banyak main kat tepi-tepi lah. Tahu. Tak apa, dengan masa kita nak cari strike. Harap korang semua terhibur lah dengan video kali ni. InsyaAllah ada, kalau dimurahkan rezeki, kita ada strike lah hari ni. Okay guys, jom lancar. Okay guys, dia kalau ada rumput-rumput macam ni kan, boleh lah. Sebab tu. Hmm.
Kat sana lagi nampak cantik, guys. Oh, ada pokok-pokok rumput. Tengok tu, dia nak soft rock. Jadi kita cuba soft rock. Kita cuba bomber prop. Oh, tak lekat. Tak kena, guys. Cuba-cuba di sini, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia, kabut. So, gila berompak lah, haru ada. Start, guys. Ada juga. Alhamdulillah, guys. Okay. Syukran. Nanti. Ya Allah. Apa pun, guys. Babun, guys. Babun. Alhamdulillah. Good size. Dia ambil juga. Kita ambil teknik godik-godik. Ya Allah. Syukur. Okay, guys. Tolong, guys. Ini dia. Akan telan, guys. Haruan. Ambillah, guys. Ditimbang, kak.
Akhirnya dia ambil, kita pujuk-pujuk-pujuk dia ambil kan. RM835. Keren. Sabarlah. Apa guys? Kodik-kodik. Saya nampak di kekaruan. Tu? Ha. Banyak. Ha. Baru ada ikan tepi-tepi ni je. Yalah, ada tepi-tepi ni. Waktu banjir. Macam bandar raya. Ha. Kena kilat macam dekat. Ha. Tepi-tepi ni ikan ni. Banyak kan? Banyak. Dapat seko kan? Dapat seko. Dia dah 2 ekor dah. Besar ni. Kalau keluar mahal tu. Ekor mahal sekali tu bawah ni. Ha. Sekilo apa pun. Kenapa tak hidup kan? Ha? Hidup tu? Tak upah eh. Nanti nak cek bekas. Lupa bawa bekas. Okay guys, alhamdulillah hari ni ada beberapa ekor ikan yang aku berjaya daratkan. So, harap korang terhibur lah dengan konten kali ni. Harap korang dapat subscribe, like, share dan share. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.